Ketiga, kena mencari bawakan kaki jasad kita pergi ke tempat-tempat yang Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh dan salam sejahtera. Terlebih dahulu saya ingin mengambil peluang di sini mengucapkan terima kasih banyak-banyak kepada semua penonton yang telah menyokong channel YouTube saya, channel Cikgu Muhammad Rafizam. Terima kasih banyak-banyak, terima kasih banyak-banyak, terima kasih banyak-banyak kerana anda menjadi sebahagian daripada pembangunan channel YouTube saya. Baik, saya sebenarnya baru balik kerja ni, jadi ada ruang sedikit sampai di rumah selepas dah minum dan sebagainya. Rasa nak berkongsi satu tips mudah, satu tips berkesan berkenaan bagaimana kita nak permudahkan urusan kita mendapat jodoh yang baik-baik ya, insya-Allah ya. Jadi ini adalah perkongsian khas untuk orang yang bujang-bujang ya. Yang dah berkahwin tu lupakanlah ya. Ini untuk orang bujang-bujang saja, macam mana kita nak dapatkan tips menjemput rezeki jodoh yang baik-baik untuk masa depan kita, insya-Allah ya. Yang pertama sekali sebenarnya kita lihat, walaupun kita masih belum dapat jodoh lagi, kalau kita perhatikan, kita lihat di sekeliling kita, ramai juga kawan-kawan kita yang juga sama macam kita ya, bukan memilih tetapi masih belum terpilih untuk mendapat jodoh yang baik-baik ya. Jadi bukan kita saja, kawan kita pun ada yang tak nikah lagi, anak beranak kita pun ada yang tak nikah lagi, walaupun umurnya macam dah sampai, macam dah boleh menikah, tetapi ya macam saya sebutkan tadi, masih belum ada jodoh, masih belum terpilih lagi. Baik, bila bercakap soal jodoh ni, macam tadi kita tengok kawan kita pun ramai lagi yang tak dapat jodoh, kita pun salah satu daripadanya. Maka kita kena ingat, saat kita berdoa, kita mengharapkan Allah tunaikan kita mempunyai jodoh yang baik, maka selitkan juga doa jodoh yang baik pada kawan kita tadi. Kita pun masih belum nikah, dia pun masih belum nikah. So saat kita berdoa ya, ketika kita berdoa untuk kita permudahkan jodoh ini, jangan lupa kita doakan juga kawan kita tadi, sipulan ramai lagi tadi. So doakan juga untuk mereka supaya mereka dipermudahkan jodoh, dapat jodoh yang baik-baik seperti mana yang kita inginkan ya. Jadi sebab apa? Apabila kita doakan orang, kita doakan diri kita doakan orang-orang yang mempunyai cabaran seperti juga kita, maka dikatakan doa itu insya-Allah akan lebih munjarab, lebih power, lebih hebat. Baik, dalam satu hadis disebut bahawa Allah mengatakan bahawa apa-apa yang akan aku lakukan terhadap hamba-Ku adalah bergantung kepada sangkaan hamba-Ku terhadapku. Jadi kalau kita mempunyai sangkaan yang baik kepada Allah, kita mempunyai persepsi yang baik-baik, yang comel-comel, yang cantik-cantik kepada Allah, insya-Allah ya, maka apa-apa yang baik juga Allah akan balas kepada kita. Ini pasti, sebab janji Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, saya ulang sekali lagi, apa-apa yang aku lakukan ya, apa-apa yang aku lakukan terhadap hamba-Ku adalah bergantung kepada apa yang hamba-Ku fikir dan sangkakan terhadap diriku. Maka di sini jelas bahawa jika kita sentiasa berpandangan positif ya, mungkin jodoh aku tak sampai lagi ni ada hikmahnya, ada kebaikannya. Mungkin Allah nak bagi aku yang lebih molek, yang lebih bagus ya. Kalau lelaki nak dapat yang lebih solehah, yang perempuan nak dapat yang lebih soleh, yang lebih bertanggungjawab. Mungkin insya-Allah ya, sentiasa bersangka baik, positive thinking kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bukan sekadar mententeramkan jiwa kita, tetapi akan memastikan ya diri kita lebih rasa cool, steady ya. Kita kadang kita kesian kat diri kita, kita kata aku belum dapat jodoh lagi, umur dah makin bertambah, dan tetapi kawan kita pun sama. Jadi kita juga simpati pada kawan kita dan kita doakan kepada kawan kita supaya kawan aku ni si ini dapat jodoh yang baik, seolah-olah macam kita ni pun dah ada jodoh, tetapi kita nak feel, kita nak build the feel. That's why kita kena doakan kawan kita, doakan diri kita, doakan kawan kita sama-sama yang tak dapat jodoh lagi, supaya sama-sama dapat jodoh yang baik-baik. Itu satu. Yang kedua adalah jodoh ini dia adalah rezeki yang molek, yang baik untuk kita, hadiah daripada Allah untuk kita. Maka bila nak jemput rezeki ini, dia berkaitan dengan apa yang kita willing berikan ya. Jadi cari peluangnya untuk bersedekah lebih sedikit. Dan kadang orang tak tahu sama ada sedekah melalui bank in ya, secara online ataupun sedekah secara fizikal, no problem. Tetapi kita cari apa-apa peluang, kita cari apa-apa chances yang membolehkan kita memberi. Tadi kita memberi dalam bentuk doa kan, kita doakan juga kawan kita yang dalam zon seperti kita.
dan kemudian kita beri juga ya, anak yatim, orang miskin ya, makan, minum dan sebagainya. Lebih cantik dalam keadaan orang tak tahu, kita beri ya, di mana-mana tempat beri dan beri, okay? InsyaAllah ya, bila kita memberi ni biasanya ya, kita yang kita tahu dalam agama kita ajar, bila kita beri dimari balik, okay? Rasa lebih seronok bila kita berkongsi ni, kita rasa lebih bermotivasi ya untuk meminta kepada Allah. Sebab apa? Sebab kita pemurah, kita menjadi orang yang murah hati, suka berkongsi. Maka bila kita nak minta sesuatu dengan Allah ya, kita rasa lebih seronok. Pasal apa? Kita pun tak kedekut, jadi kita rasa lebih confident untuk meminta-minta dengan Allah, disampaikan, dijemputkan jodoh yang baik-baik untuk kita in future, insyaAllah ya. Mungkin tak lama dah tu, insyaAllah selalu bagi tahu pada kita, tak lama dah Allah nak bagi ni, tak lama dah ni, aku pun dah usaha macam-macam, dah berdoa, insyaAllah. Baik, itu yang kedua. Yang ketiga adalah tidak lain tidak bukan, untuk kita dapat jodoh yang baik-baik ni, kita kena usaha ya. Tidak boleh mengharap doa saja, tidak boleh hanya kita rajin bersedekah saja, tidak boleh. Semua itu lillahi ta'ala. Dan yang ketiga adalah seperti yang saya sebutkan tadi, kena bawa kaki, badan fizikal kita ke tempat yang baik. Kalau yang lelaki tu kena banyak pergi dan singgah ke masjid ya. Pergi ke tempat-tempat yang baik, pergi ke tempat-tempat yang molek, pergi ke tempat-tempat orang yang ramai orang baik. Kita rasa ada di mana-mana saja yang kita rasa tempat ilmu ke, bila ramai orang baik, biasanya orang baik juga akan menghampiri kita. So dalam konteks ini adalah jodoh kita yang baik-baik juga insya-Allah akan menghampiri kita, akan mendekati kita dan akan membahagiakan kita. Jadi 3 tips tadi saya ulang ya, kita ringkasan saja. Yang pertama adalah doakan juga kawan kita yang masih tak dapat jodoh supaya dia dapat jodoh yang baik-baik seperti kita. Yang kedua, lebihkan memberi, banyakkan bersedekah. Sebab apa? Bila kita bersedekah, kita memberi, berkongsi, kita more confident nak minta dengan Allah, kita lebih yakin, lebih tak segan, lebih tak malu. Sebab apa? Sebab kita pun suka memberi, maka bila kita minta dengan Allah, rasa lebih sejuk. Dan yang ketiga, kena mencari, bawakan kaki jasad kita pergi ke tempat-tempat yang ramai orang baik, masjid, apa lagi, pusat-pusat ilmu. Sebab apa? Bila kita mendekati kawasan-kawasan yang auranya ramai orang baik, insya-Allah jodoh, teman hidup, pilihan hati kita juga orang yang baik akan dikurniakan kepada kita. Ingat yang saya sebut awal tadi, Allah kata, Allah firman, apa-apa yang akan aku lakukan terhadap hamba-Ku adalah bergantung kepada apa sangkaan hamba-Ku terhadap diriku. Maka bila kita bersangka baik kepada Allah, maka Allah akan berikan yang terbaik pada kita, insya-Allah. Sama-sama kita bantu, kita support, kita sokong sahabat-sahabat kita yang masih risau belum ditemukan jodoh yang baik-baik. Semoga anda semua yang menonton ini, yang berkaitan saja, semoga anda segera dipertemukan jodoh sedikit masa lagi dengan insan-insan baik seperti yang anda harapkan. Saya ucapkan good luck, teruskan, no give up, no harm trying untuk benda-benda yang baik, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.